Utusan Malaysia merujuk kepada laporan bertajuk Bekas Setiausaha Politik Anak MB Perlis didakwa esok yang disiarkan di laman web www.utusan.com.my serta semua platform media sosial Utusan Online bertarikh 22 Mei 2024. Artikel tersebut telah tersalah memetik bahawa bekas setiausaha politik Menteri Besar Perlis akan didakwa di mahkamah berhubung kes mengemukakan tuntutan palsu bernilai RM600,000. Pengutlan telah dibuat dan disiarkan melalui artikel di bawah pada 23 Mei 2024. Kami ikhlas memohon maaf kepada pihak yang berkaitan. Sehubungan dengan itu, laporan berkenaan telah ditarik balik dari semua platform digital dan media sosial kami dengan serta-merta.